Seramai 10 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN mengangkat sumpah jawatan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor di hadapan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Majlis Istiadat Pelantikan Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor berlangsung di Balai Menghadap Istana Bukit Seren di sini hari ini. Berangkat sama Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail, Tunku Temenggong Johor, Tunku Idris Iskandar. Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor yang mengangkat sumpah ialah Datuk Zahari Sarip, Buloh Kasap, Datuk Muhammad Jafni Mat Syukur, Bukit Permai, K. Raven Kumar, Tenggaro, Irene Nisa Ismail, Serum, Muhammad Hairi Mat Shah, Larkin dan Muhammad Farid Muhammad Khalid, Semerah. Turut mengangkat sumpah Ling Tian Sun, Yong Peng, Li Ting Han Paloh, Muhammad Fazli Muhammad Saleh, Bukit Pasir dan Norliza Noh, Johor Lama. Dato' On Hafiz Ghazi yang juga ADUN Macap mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Johor ke-19 pada 15 Mac lalu.